pagi ni nak cek printer Canon IP2770. Okey. Yang ada sambungan sis ni. Tengok. Betul. Owner kata tak tubik, tak keluar, tak keluar apa ni? Tak ping ke apa? Nanti kita cek dulu. Sambung ni, sambung USB, mana pergi ni? Printer. Printer device, kita tengok dulu. Mana? Oh, api dia. Api ni ada. Cek printer. Printer preference. Okay. Maintenance. Dulu. Okay. Defect. Resetters. Min. Resetup. Maintenance. Okay. Cuba kita print head. Nozzle check sekejap. Mana kertas ni. Okay. Masuk kertas. Kita di sini. Klik dekat nozzle check. Print check pattern. Okay. Dah punya. Kerongkang. Kita apa. Tapi kalau nak print, kena buka ni eh. Okay, print lah. Kita tengok apa jadi ni. Ink tak keluar. Cartridge hitam. Nampak ni. Cuba kita buat cleaning dah. Jadi kita buat deep cleaning. Okay. All color. Execute dia. Okay. Okay, dah habis cleaning. Kita cuba check balik. Kita print balik. Cuba check printnya. Tak keluar ke lambatnya. Okay, dia dah print. Oh, memang tak ada ink. Ink dia kering ataupun kalau macam ni, kita kena buka cartridge dia. Kita kasih inject ink dalam ni. Tapi ni, nak kena buka tengok ni apa masalah cartridge dia ni. Okey, lagi ketat. Okey, ni cartridge dia. Tengok dulu. Tengok ni printhead dia macam okey. Tengok dulu mana tisu ni. Tak satu tisu ni. Tengok. Kalau printhead dia rosak, kita tekan gini kan. Dia ada ink, keluar ink nampak biru, merah, kuning. Tapi dia punya bila print tak ada, tu printhead rosak. Macam color juga. Oh ni memang tersumbat lah ni kot. Tepuk ink kering dalam ni. Kita buka ni, kita apa, inject balik dia. Okey, pertama sekali saya cuma nak buat warna kuning ni. Satu, nak ambil katis ink dalam ni. Okey, tutup sini, kita buka ni. Besar ni. Okey, pakai jet ni. Satu. Okey. Rosak pula kau. Rosak pula ni. Aduh, dia punya ni. I see man. Ni ada satu lagi masalah ni. Habis apa ni? Bocor. Okey, saya dah baiki ni. Okey dah. Okey. Duduk balik. Kenapa ni pun ni rosak.
apa kita seduh ni sedikit perlahan. Okey, cukup, tak payah banyak, tu je. Okey, lepas tu ni cartridge ni dekat kuning ni. Okey, ni tutup kan. Okey, tutup ni. Oh, tekanan ni, tekanan naik kubah, tekanan dalam apa tu, dalam tiup ni. Ada angin kena masuk. Okey, tak apa. Itu penting yang kena, nak kena apa tu, ada tisu ni. Kalau tak, habis ni. Okey, apa tu kita injek yang sini, agak kuning ni. Kasih masuk. Ui, mungkin dia punya span ada yang macam keras lah. Macam angin ni. Ha. Saya injek di keluar angin dia. Okey. Dia perlahan. Mungkin dia lama tak pakai ni. Termasuk. Okey. Perlahan eh. Nanti dia. Takut dia terlebih. Ini dia keluar kan. Ini tekanan sebab dia rendah ni. Ada dalam, ada angin dalam tip ni. Okay. Tu, tu, tutup. Tekan balik tip ni, tekan balik. Okey. Okey, betul kita buat dan samalah yang lain. Merah, biru kan. Okey, yang hitam sekali. Kita buat. Okey, nasib baik ni ada spare pencegari ni. Ini dah tak boleh pakai ni. Dia punya tu rosak ni. Tercabut ni. Keras. Oh, nak tekan nak tarik. Aduh. Tarik pun lekat dia punya getah tengok. Dah rosak ni. Tercabut. Sengit tu dalam tu. Dia tolak pun. Ini bukan yang baru. Okey. Okey, dah saya isi semua dah ni. Terus terus juga. Black ni, black. Si semua ni, so kita boleh tak balik. Okay, tutup. Lalu pasang dia. Okay, kesilakan dia. Dengan tu, ini kalau kita tak nak ni kan, kita okay. Ni punya lock dia ni, kalau kita tutup ni, dia ni akan apa tu, dia punya ni, kena ni, kita tengok ni. Okay, kita tunjuk ni. Okay, ni dia punya butang untuk switch dia. Kalau kita tutup, dia punya cover ni, bawa dia masuk dalam. So, saya tetap tendangkan kuntingnya. So, dia bergerak lah, masuk dalam. So, kita boleh test dia. Test dia. Ketak ni. Okay. Masukkan kertas. Tak pakai ni. Okay. Sebelum tu kita buat cleaning dulu. Mungkin biasalah. Okay. Bekas yang tisu-tisu ni terpakai tadi tu kita tepi dulu. Okey, tengok dia macam mana. Cleaning, lepas tu kita buat apa tu, spring head alignment, spring nozzle check. Nozzle check. Okey, tu dia tengah cleaning tu, dia tengah sapu kepala tu dan bersih tu. Ni pastikan kita boleh ni terbuka ni, saya tak buka ni, buka bawa dia in jalan dalam ni, letak dia tak masuk ni tak jalan. Okey. Biar dia running dulu, nanti lepas tu kita print test. Okey, kita print. Keluar ke tak? Masih tak keluar.
hitam dah keluar ni. Kita cuba cek. Kalau tak dapat juga, maknanya dia punya cartridge tu dah rosak lah. So kita dengan tukar cartridge dia, cuba buat apa tu, deep cleaning tu. Okey, kita cek ping pattern dia balik macam mana. Kalau tak boleh juga ni kan, memang dia punya ni ada masalah lah, sombat. Oh, biru ada keluar, merah tak keluar, kuning ada keluar. Merah tak apa, kita cuba pump lagi tengok macam mana. Tapi hitam ni tak tahu apa ni, cartridge kalau belang-belang gini kan, mungkin dia punya tu tak bagus dia ni, kena tukar ni. Biru ni, merah pun tak keluar ni. Kunci terbalik. Assalamualaikum. Hi, I am Mohd Syam. Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe my YouTube channel at I am Mohd Syam channel, or Rinda 05 channel, or Warisan 2U channel. Thank you.